Berkesan. Hasil pendidikan secara fakulti pengajian pendidikan Distrik Putra Malaysia UPF, satu aplikasi telefon bimbit kimia organik yang pertama berjaya dicipta. Ia sesuatu yang boleh dikuasai secara lebih menyeluruh, maka kita perlukan sumber-sumber tambahan. Dan sumber-sumber tambahan ini mungkin tidak boleh diprovide dalam kelas, tetapi boleh dibekalkan melalui bahan-bahan tidak formal seperti app ini. Dan itu boleh menjadikan pelajar itu bukan sahaja memahami dalam kelas, tetapi juga boleh melangkah lebih hebat daripada apa yang mungkin mereka telah pelajari dalam bilik rejah. Dikenali sebagai Organic Chemistry Reaction Apps ataupun OCRA, ia sesuai guna pakai bagi pembelajaran praktikal pelajar sains di peringkat kolej dan universiti. Aplikasi ini mudah dengan kandungan jelas melalui animasi bagi menjaga pelajar cikgunya. Sentuhan skrin juga dapat menghasilkan mekanisme tindak balas, manakala ikatan kimia dan atom dapat di